menjelaskan sebahagian daripada rahsia keunggulan akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, apakah kewajaran akhlak Nabi itu disebut dalam Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Allah tegaskan, sesungguhnya engkau ya Muhammad berakhlak dengan akhlak yang agung, yang hebat. Maksudnya, tidak ada manusia yang mempunyai akhlak yang lebih agung, lebih sempurna daripada akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini wajib kita imankan kerana Allah sendiri menegaskan begitu. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Jadi salah satu kewajiban kita wajib mengimankan bahawa akhlak Nabi adalah akhlak yang teragung. Tidak ada manusia lain, Nabi lain, Rasul lain yang mempunyai akhlak lebih daripada akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Aisyah sendiri pun pernah ditanya oleh setengah sahabat sesudah kewafatan Rasulullah SAW. Sayyidatina Aisyah menjawab, innama khuluquhu al-Quran. Kalau kamu nak tahu akhlak Nabi itu, secara ringkasnya, apa yang terkandung dalam Quran itu adalah akhlak Nabi. Maksudnya, apa yang disebut oleh Allah dalam Quran itu semuanya sudah sebati diamalkan oleh Rasulullah SAW. Jadi akhlak yang sebati zahir dan batinnya. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, apakah sebab kewajaran Nabi itu mempunyai akhlak yang termulia, yang teragung? Antara sebab yang mewajarkan Nabi mempunyai akhlak yang teragung, yang terbaik, yang termulia, ialah kerana kejadian diri Rasulullah itu tidak seperti manusia biasa. Walaupun di akhir suratul Kahfi Allah sebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, Qul innama ana basyarum mislukum. Ya Muhammad, kau beritahulah umatmu, innama ana, sesungguhnya aku ini, basyarun mislukum, manusia seperti kamu. Walaupun Allah memerintahkan Nabi supaya bagi tahu kita semua Nabi Muhammad itu manusia seperti kita, tapi jangan salah faham. Tujuannya ialah supaya kita jangan satu masa nanti, jangan sekali-sekali Nabi kita itu kita anggap Tuhan. Dia manusia, jangan kamu jadikan Tuhan. Seperti apa yang berlaku umat umat Nasrani, umat Yahudi, ya. Mereka yang beragama Kristian menganggap Nabi Isa atau Yesus itu Tuhan. Orang Yahudi menganggap Uzair itu anak Tuhan. Jadi awal-awal lagi umat Nabi Muhammad diberitahu, Nabi kita beritahu, innama ana basyarum mislukum. Aku ni manusia, bukan malaikat, ya. Makan, minum, beranak, beristeri. Jangan sekali-sekali kamu anggap aku ni malaikat, aku ini Tuhan. Tetapi disambung lagi, yuha ilayya. Ini yang membedakan.
Walaupun Nabi itu manusia, tapi dia diberi wahyu oleh Allah. Seluruh manusia, umatnya, tak ada wahyu. Jadi berbeza. Macam sama dari segi kejadian, tak sama kerana Nabi diberi wahyu oleh Allah. Jadi itulah batas-batas yang penting yang Allah gariskan untuk kita. Bila kita mengimankan Nabi Muhammad SAW, jangan melampau-lampau. Ya? Kan ada yang melampau-lampau. Pengikut Pak Pin kata Pak Pin itu Tuhan. Kalau tuan-tuan tengok kat YouTube, pengikut dia mengaku, saya yakin Pak Pin itu memang Tuhan. Saya dah tengok dah. Pak Pin itu tinggi besar, duduk atas kursi, dua kakinya di atas dua bukit. Saya tengok sendiri. Itu kan sudah terlajak. Pak Pin itu manusia. Dia anggap Tuhan. Kan ramai di dunia dan sejarah manusia itu dianggap Tuhan. Firaun pun mengaku dirinya Tuhan. Jadi untuk mengelak itu semua, Allah perintah Nabi bagi tahu kita, aku ni manusia seperti kamu, jangan kamu jadikan aku ni Tuhan. Aku tak ada apa-apa. La amliku li nafsi naf'an wala darran. Aku tak boleh bagi kebaikan, tak boleh datangkan mudarat kecuali apa yang Allah kehendaki. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Nabi diberi oleh Allah SWT akhlak yang agung. Jadi sifat Nabi Muhammad SAW memang sangat wajar, kerana kejadian Nabi itu walaupun manusia seperti kita, sebenarnya tidak sama. Tadi saya bacakan satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ulang lagi sekali. Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ayat ini diturunkan oleh Allah. Allah bagi tahu kepada masyarakat Yahudi di kota Madinah, wahai kaum Yahudi, telah datang kepada kamu nurun, satu cahaya dan sebuah kitab yang nyata kebenarannya. Satu cahaya nurun di situ, ahli tafsir menafsirkan Nabi Muhammad SAW. Kenapa Nabi Muhammad itu disebut oleh Allah nur? Kerana Nabi Muhammad itu dijadikan oleh Allah daripada nur. Daripada nur yang Allah ciptakan. Mula-mula Allah ciptakan nur. Daripada nur itulah Allah ciptakan nur Nabi Muhammad. Kerana itu nur itu dinamakan Nur Muhammadiyah. Ada seorang ahli hadis yang bernama Syekh Abdul Razak. Dia meninggal abad kedua Hijrah. Dalam kitab musnadnya, dia ada meriwayatkan satu hadis, sebuah hadis di mana Rasulullah SAW bersabda, awalu ma khalaqallah nura nabiyyika min nurihi ya Jabir. Nabi Muhammad bagi tahu sahabat yang bernama Jabir, wahai Jabir, awal-awal makhluk yang Allah ciptakan ialah nur nabimu, diciptakan oleh Allah daripada nur yang diciptanya. Boleh faham tak? Maknanya jenis manusia ini yang mula-mula dijadikan ialah nur Nabi Muhammad SAW. Ini kan berlawanan dengan apa yang kita ketahui. Apa yang kita ketahui, manusia yang mula-mula dijadikan ialah Adam.
daripada tanah. Nabi Adam ni dicipta oleh Allah daripada tanah, dibuat rupa manusia, diletakkan di surga, tapi belum diberi nyawa, belum ditiupkan roh ke dalamnya. Rohnya sudah ada, ya, tapi belum dimasukkan. Setengah ahli tafsir kata, ketika Nabi Adam ni diletakkan di surga, jasadnya yang belum ada roh, pada masa itu iblis jadikan tubuh Adam ni tempat keluar masuk sana keluar sini, masuk sana keluar sini. Jadi iblis sudah biasalah dengan Adam, tapi masa itu Adam belum ada nyawa. Lepas tu Allah tiupkan roh ke dalam Adam, Adam pun hidup. Jadi apa yang kita ketahui, manusia mula-mula dicipta ialah Adam AS. Tapi hadis Nabi tadi menegaskan awal-awal makhluk, jenis manusia yang dijadikan oleh Allah ialah nur Nabi Muhammad. Jadi kerana itulah maka Adam itu kendian. Ada satu hadis Nabi lagi yang berkaitan, ya, yang bermaksud kuntu nabiyan wa Adam bainal ma' wattin. Aku seorang nabi, aku sudah berkeadaan menjadi seorang nabi, sedangkan Adam itu masih berada antara tanah dengan air. Jadi maknanya manusia yang dicipta mula-mula apa dia? Nur Nabi Muhammad. Tetapi Nabi Muhammad itu dilahirkan kemudian dilantik jadi Nabi dan Rasul kemudian yang akhir sekali. Nabi Adam, ya, dijadikan sebagai manusia mula-mula, dan dia Nabi yang mula-mula, Nabi dan Rasul yang mula-mula. Kan ini sudah bercanggah. Jadi macam mana kita nak sesuaikan, ya? Macam mana kita nak sesuaikan fakta yang berlawanan ini? Sebenarnya tidak berlawanan, sebab Nabi Adam memang dicipta oleh Allah di tanah, dibentuk manusia, lepas tu dimasukkan roh. Daripada Adam itulah dijadikan isterinya Hawa, ya. Tapi sebelum itu lagi, masa berapa tahun, berapa lama, Allah saja yang tahu, nur Nabi Muhammad itu sudah dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah ada. Awwalu ma khalaqallah nura nabiyyika min nurihi ya Jabir. Jadi tak ada pencanggah. Jadi nur Nabi Muhammad ini, tuan-tuan, ya, disalurkan dah dalam diri manusia, yang disebut biasanya mulai daripada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jadi nur Nabi Muhammad itu disalurkan kepada Nabi, keturunan Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi Ibrahim itu disebut oleh Rasulullah Abi Ibrahim, bapakku, datukku Ibrahim alaihissalam. Ayat 35 surah An-Nur. Ayat 35 surah An-Nur. Mungkin tuan-tuan ada yang hafal, ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nurus samawati wal ard. Masalu nurihi kamiskatin fiha misbahun. Al-misbahu fi juzazah. Al-juzazatu ka'annaha kawkabun duriyun yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyah yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar
Nurun ala nur yahdillahu li nuri man yasha. Ayat 35 ini setengah ulama tafsir menafsirkan cerita tentang nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalimah masalun nurihi itu nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamiskatin fiya misbahun alim, itu diri Nabi Ibrahim alaihissalam. Kita perlulah kita nak panjang lebar situ ya. Jadi Nabi Muhammad ni asal kejadiannya ialah nur. Ada satu lagi ayat ya, dalam situ ada Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidnihi wa sirajan munira. Kalimat sirajan munira itu pun maknanya apa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi Muhammad ini, nur Nabi Muhammad itu mengalirlah daripada datuk-datuk nenek mereka sampailah kepada ayahandanya Abdullah dan ibunya Aminah. Lahirlah seperti manusia biasa. Itulah yang dinamakan yang Nabi diperintah oleh Allah, qul innama ana basarum mislukum, supaya kita tidak menuhankan Nabi. Karena zaman Nabi pun ada yang menganggap Nabi Muhammad itu hebat sehingga bukan manusia. Nabi Muhammad itu boleh datangkan itu, datangkan ini, boleh bagi kekayaan, boleh bagi perkara-perkara yang pelik-pelik. Jadi Nabi Muhammad dia kata tidak ya, dia kata aku ni manusia, la a'lamul ghaibah, aku tak tahu yang ghaib. Jadi dinafikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berbalik semula. Nabi ini asal kejadiannya ialah nur yang Allah ciptakan daripada nur yang Allah memang sudah cipta. Kalau kita fikir tuan-tuan, tentulah Nabi, kejadian Nabi itu sangat menakjubkan, sangat luar biasa. Jadi munasabahlah kalau Nabi itu mempunyai akhlak yang luar biasa. Karena asal kejadiannya luar biasa. Jadi munasabah pada akal kita wajar kalau Nabi Muhammad itu mempunyai akhlak yang agung, sehingga anak cucunya pun mewarisi ya sifat-sifat baik itu. Kan ramai orang mengaku aku ni keturunan Nabi, saya ini keturunan Nabi, saya ini Husaini, saya ini Hasani. Orang yang datang di Timur Tengah semua mengaku saya ini saya minta maaf lah ya. Siapa yang ada Said saya sini, saya ini Said, bapak-bapak saya sampai ke Rasulullah. Walaupun itu bohong ya. Beribu orang kita temui di Kuala Lumpur, di mana-mana dia mengaku saya ini keturunan Rasulullah. Ada orang ajar saya, kalau ada seorang tu mengaku keturunan Rasulullah, Hasani ke Husaini ke, sebutkan nama ayah awak. Boleh, tentu betul, boleh kan? Si Fulan bin Fulan. Nama datuk, datuk saya Fulan. Saya fikir tak boleh sampai ke Nabi Muhammad. Kalau tak sampai ke Nabi Muhammad, disebut sampai Nabi Muhammad, tak boleh sebut, itu bukan. Itu kaedah yang orang bagi pada saya. Orang yang berketurunan betul-betul Quraisy, bukan keturunan Nabi pun,
Betul, dia memang Quraisy, dia memang hafal. Ya, sebulan bin sebulan bin sebulan sampailah ke zaman Nabi. Jadi kalau ada orang dia ngaku Husaini, maknanya dari Sayyidina Husain, Hasani daripada Sayyidina Hasan. Sebutkan nama awak, bapa awak sampai ke Rasulullah. Tak boleh, bukan. Itu palsu. Wa yatibullah amsala linnasi wallahu bikulli syai'in alim. Kita jumpakan ramai orang mengaku datang dari Iraq pun jumpa kita mengaku saya ini Husaini, daripada Yaman pun mengaku, dari Syria pun mengaku, dari Mesir pun mengaku. Wih, banyaknya. Ada yang betul, tapi banyaknya itu tipu lah. Pasal apa? Nak kemuliaan. Jadi Nabi Muhammad itu asal kejadiannya adalah nur. Jadi munasabah lah. Kalau dia hidup Rasulullah, zahir batinnya itu luar biasa. Timbul masalah, ya. Satu lagi masalah. Ada hadis Nabi yang menyebutkan awal-awal makhluk yang Allah jadikan ialah aras. Ada hadis yang menyebutkan awal-awal makhluk yang Allah jadikan ialah kalam. Jadi macam mana ni? Yang ini pula awal-awal makhluk yang Allah jadikan Nur Muhammad. Ini sudah diselesaikan oleh ahli hadis. Macam mana nak selesaikan? Maksudnya awal-awal makhluk jenis manusia yang mula dijadikan ialah Nur Muhammad. Awal-awal makhluk jenis kalam itu kalam. Tiap-tiap jenis itu ada permulaannya. Jadi jenis manusia Nabi Muhammad, Nur Muhammad, begitu. Jadi tidaklah bercangkah antara hadis yang menyebutkan awal makhluk yang Allah jadikan Nur Muhammad, awal makhluk yang Allah jadikan kalam, awal makhluk yang Allah jadikan aras. Jadi tidak berlawanan. Kenapa? Daripada jenisnya. Jenis manusia awal-awal yang Allah jadikan ialah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepercayaan ni, kepercayaan awal makhluk dijadikan oleh Allah Nur Muhammad ni menjadi satu masalah. Jadi masalah besar. Ya. Tuan-tuan pernah dengar tak Radio IKIM? Nyanyian apa qasidah Radio IKIM? Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Itu asal qasidah itu macam tu. Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekarang ditukar. Ya. Ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Pasal apa? Takut sangat dengan apa ni, kepercayaan Nur Muhammad. Dianggap siapa yang percaya terhadap konsep Nur Muhammad dia kafir. Sedang sebenarnya betul. Apa itu kasidah yang selalu di Radio IKIM yang saya ingat tu asalnya Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekarang ditukar ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Pasal apa? Ya, ada pihak yang berwajib komplain pada Radio IKIM, kenapa Nur Muhammad dibaca? Nur Muhammad ni salah, sesat. Tukar saja ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Tapi tuan-tuan mungkin tak perhatilah. Ada sedar tak? Yang asal yang selalu dulu ya,
Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekarang ala Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Cerita latar belakang tu itulah. Ada pihak tertentu yang menganggap kalau seorang mukmin itu percaya kepada konsep Nur Muhammad, dia jadi kafir. Kalau dah Allah sebut dalam Quran, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin, nurun di situ ialah Nabi Muhammad, takkanlah salah. Siapa yang menafikan adanya Nur Muhammad itu, dia yang salah. Karena dia tak percaya pada ayat Quran ni. Ayat Quran ada 3. Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin, itu satu. Nur di situ semua ahli tafsir menafsirkan ialah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takkan nur di situ makna Quran. Sedang sesudahnya disebut wa kitabum mubin, itu Quran. Telah datang kepada kamu wahai orang Yahudi nur, satu nur yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sebuah kitab yang nyata kebenarannya. Baru betul. Satu lagi tadi ayat, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubassiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi bi'idznihi wa sirajan munira. Sirajan munira itu pun maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadisnya ada, ayat Qurannya ada. Orang yang menolak konsep Nur Muhammad ni, mereka kata apa? Mereka kata hadis ini tak ada. Hadis awalu ma khalaqallah nura nabiyyika min nuri ya Jabir, ini tak ada. Sudah diteliti dalam kitab-kitab hadis semua tak ada. Dalam musnad si Abdul Razak pun tak ada. Ini hadis palsu. Tapi tuan-tuan, ya, masa dulu orang menulis hadis ini bukan macam sekarang. Dibukukan besar, ya, dibukukan cantik-cantik, ya. Tidak boleh pecah buku tu. Dulu orang tulis hadis ni, ya, berpelai, dicantum, jadi ada bahagian yang hilang. Jadi musnad Syekh Abdul Razak ni, bahagian yang menyebutkan Nur Muhammad ni hilang. Lama kelamaan bertahun-tahun ditemui oleh ulama hadis di India. Bila ditemui dicantumkan balik, ada. Mana hadis itu hadis sahih. Ayat Quran betul. Jadi siapa yang menolak Nur Muhammad, sebenarnya mereka lah yang salah. Siapa yang percaya betul. Siapa percaya itu maknanya menyanjung, menghormati kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan macam kita. Kan salah kalau seorang ulama kata Nabi Muhammad itu bila lahir kecil-kecil macam budak-budak kampung kita lah. Itu kan dah jauh. Jangan cakap macam itu, tak boleh. Itu merendahkan, menghina Nabi. Nabi bukan macam itu. Kita wajib mengimankan Nabi Muhammad itu kejadiannya memang sangat istimewa. Dijadikan oleh Allah daripada Nur Muhammad dia yang disebut dalam ayat tadi, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Allah Ta'ala bagi tahu orang Yahudi di Madinah, wahai Yahudi di Madinah, kamu mesti tahu, kamu mesti sadar, ya, telah datang, ya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kamu dengan sebuah kitab yang nyata kebenarannya. Nur itu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habis kalau nur di situ bukan Nabi,
nak di mana? Kenapa nur situ? Laqad ja'akum minallahi nurun. Kalau bukan nabi apa dia? Wah, kitabun mubin sudah ada. Sebab itulah nurun di situ maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya cakap panjang ni supaya tuan-tuan faham. Ini penting, ini wajib kita mengiktikadkan asal kejadian Nabi itu istimewa daripada nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mula-mula manusia dicipta daripada nur Muhammad. Adam itu dicipta daripada tanah. Kita tahu. Tapi Nabi juga dinisbahkan kepada tanah sebab lahir daripada manusia, mak bapak. Jadi ini yang mengelirukan. Allah boleh tak buat macam tu? Boleh. Sebab Allah dah beritahu kita. Hadis pun ada, Nabi pun dah beritahu, awwalu ma khalaqa Allah nuran nabiyyika min nuri ya Jabir. Quran ada menyebut, hadis ada menyebut. Bila dua-dua sumber ini ada, maka boleh dijadikan asas akidah, boleh dipercayai kebenarannya. Kalau hadis saja tak ada Quran, itu tidak boleh. Itu asas. Ya. Perkara akidah ni maknanya ada dalil Quran, ada dalil hadis. Kalau hadis saja tak boleh. Hadis saja tak ada dalam Quran, apa dia? Tentang datangnya Imam Mahdi. Kedatangan Imam Mahdi itu disebut dalam hadis. Ada 38 perawi hadis menyebut tentang kedatangan Imam Mahdi, kelahiran Imam Mahdi. Tapi tak ada dalam Quran. Turunnya Nabi Isa alaihissalam ada disebut dalam Quran. Dalam hadis saya tak tahu. Jadi turunnya Nabi Musa disebut dalam Quran. Lahirnya Nabi Imam Mahdi disebut dalam hadis, tak ada dalam Quran. Jadi kalau dibanding kuat mana? Kuatlah turunnya Nabi Isa satu masa nanti. Itu kerana ada dalil dalam Quran. Dalam hadis saya tengok-tengok saya tak jumpa. Ya. Tapi ada juga isyarat-isyarat yang tanda-tanda hari kiamat itu. Ada disebutkan lahirnya lahirnya Imam Mahdi ada. Tapi dalam Quran Imam Mahdi ni tak ada. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi kerana itulah munasabah kalau akhlak Nabi itu teragung, termulia, terbaik. Karena asal kejadiannya memang menakjubkan. Betul kan ya? Saya bertemu seorang pendekar di Muar. Namanya pendekar Haji Ahmad. Ini nak ceritalah ya. Pendekar Haji Ahmad ni dah meninggal. Dia ini kalau mendepa, tangan ni depa, kiri kanan depa. Dua orang bergayut di ujung ni, dua orang bergayut sebelah kiri, dua orang gayut sebelah kanan. Dia tak turun. Hebat tak? Hebat kan? Kenapa dia hebat tu? Adalah orang kampung tu bagi tahu saya. Ustaz nak tahu tak? Dia itu anak cucu keturunan Panglima Hitam. Maknanya kegagahan Panglima Hitam tu penurun. Salah tak pedulilah ya. Tapi salah lah itu. Begitulah. Nabi Muhammad ni memang hebat. Sebab itu anak cucunya itu hebat-hebat. Disebut dalam Quran, innama yuridullah an yudhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tathira. Allah bagi keistimewaan
keturunan nasab Nabi itu dibersihkan oleh Allah dari dosa zahir dan batin sebersih-bersihnya. Itu keturunan darah. Tapi ayat ini juga digunakan oleh ulama tasawuf sebagai dalil. Macam mana dalil? Kalau keturunan darah Nabi dibersihkan oleh Allah zahir batin sebersih-bersihnya, maka umatnya yang menjadi keturunan maknawi Nabi, iman Nabi, amal Nabi, lebih-lebih lagi dibersihkan oleh Allah zahir dan batin. Boleh faham tak ni? Boleh? Dia anggap faham lah. Saya ulang lagi sekali, ya. Ayat tadi menyebut sesungguhnya Allah sentiasa mahukan keturunan nasab darah Nabi ini bersih daripada dosa zahir dan batin, supaya mereka masuk surga bersama-sama Rasulullah. Itu keturunan darah. Kalau keturunan yang zahir macam tu, apatah lagi keturunan yang batin, keturunan maknawi. Siapa yang jadi keturunan maknawi? Semua orang mukmin, terutamanya orang yang betul-betul ikut sunnah Rasul. Orang yang belajar tasawuf, belajar tarekat, beramal tarekat ni, ya, akan dapat apa? Nasab maknawi. Tentulah nasab maknawi, nasab kerohanian ini lebih-lebih lagi untuk Allah bersihkan zahir dan batin. Ada faham? Jadi kerana itu jangan susah. Kita, datuk nenek kita bukan Nabi Muhammad, jangan susah. Sebab kita ada saluran lain, apa? Maknawi. Maknawi. Abu Jahal, Abu Lahab tu saudara Nabi kan? Dia tak beriman ke mana? Neraka. Kita harap Allah ampunkan dah. Tapi kita yang bukan keturunan darah Nabi, kerana kita beriman, disitulah dinamakan nasab maknawi. Jadi nasab itu ada dua. Kan Nabi Nuh kan ngadu pada Allah, ya Allah, inna bani min ahlik. Ya Allah, anak lelaki aku ni dia tak mau ikut aku, tapi dia sebenarnya, ya Allah, dia ahli aku. Anak lain, ahli lain. Lalu Allah jawab, innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Wahai Nuh, dia itu memang anak lelaki engkau, tapi bukan ahli engkau. Nampak tak? Keturunan darah tak jadi. Kalau tak jadi, tak dapat keturunan maknawi. Anak lelaki Nabi Nuh, dia dapat keturunan nasab darah Nabi Nuh, tapi dia tak dapat nasab maknawi. Dinafikan oleh Allah, innahu laisa min ahlik. Anak lakimu itu bukan ahlimu. Dia tak dapat nasab maknawi, dapat nasab darah saja. Innahu amalun ghairu salih, karena dia beramal dengan amalan yang salah. Betul tak? Orang ramai yang bukan anak Nabi Nuh jadi ahli dia. Itulah maksudnya. Jadi sebab itulah kita kena muliakan Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita menjadi ahli Nabi, nasab maknawi Nabi, walaupun kita bukan nasab darah Nabi, walaupun nama kita Awang, ya, Awang ni nama orang Melayu lah, tak ada pun Syed, ya, Awang, hitam, putih, Nik, Megat, tak ada ni nama-nama ni, bahasa Arab tak ada. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi itu yang sangat penting, ya. Ini ramai orang tak tahu asal kejadian Nabi ini. Tapi sekarang sudah berubah, ya. Kalau dulu tahun 80-an, 90-an, awal 2000 kita cakap je Nur Muhammad, dicap sesat. Seorang kawan saya belajar Azhar,
Dia buat tesis di Azhar itu tentang perkembangan tarekat dan peranan tarekat dalam dakwah di Malaysia. Dia dapat PhD. Bila dicetak dalam bahasa Arab tu dicetak, diterbitkan, ya, buku ni diharamkan. Pasal apa? Dalam buku ni ada Nur Muhammad. Sedih kan? Benda yang betul dianggap salah, diharamkan. Tadi kawan saya ini umur tak panjang, yang meninggal dalam umur 46 tahun. Jadi munasabahlah, ya, akhlak Nabi itu sangat cemerlang, sangat agung, sangat mulia. Tidak ada akhlak manusia lain yang melebihi akhlak Nabi, sehingga seluruh umatnya mesti meniru akhlak Nabi, ya. Bila Nabi dah wafat, tinggalkan zaman berlalu lama, ya. Gulungan masa itu ada gulungan tabi'in dan tabi'in. Gulungan tabi'in ini generasi yang kedua, ya, Nabi Muhammad pertama, sahabat yang kedua, tabi'in yang ketiga, tabi'in yang keempat. Gulungan tabi'in dan tabi'in ini bertanya-tanya, ya, macam mana kehidupan Rasulullah sebenar, ya. Jadi ada yang cerdik, dia jawab, kita tengoklah kehidupan sahabat Nabi yang dah ada, yang masih tinggal tu, kita itulah kalau sekarang itulah salinan akhlak Rasulullah, itulah salinan kehidupan Rasulullah. Kita tengok macam mana sahabat. Maknanya akhlak Nabi itu tersalin dalam akhlak para sahabat. Begitulah tersalin. Kita ini dah lebih 40 salinan. Zero dah 40 kali, akhirnya malap-malap saja. Betul tak? Itu hukum alam. Makin lama zaman meninggalkan Rasulullah, zaman Rasulullah, maka makin lemah. Akhirnya tak ada orang yang baik. Bila tak ada manusia yang baik, kiamat. Hari kiamat itu kan berlaku bila tak ada manusia yang baik. Semua jahat, ya. Lalu Allah bagi tahu kita, kala idza dukatil ardu dakka. Dah semua manusia jahat. Yang sembahyang dah tak ada dah. Zikir memang tak ada. Baca Quran semua tak ada. Semua jahat. Lalu Allah Ta'ala berfirman, kala idza dukkatil ardu dakka. Wahai manusia yang jahat, hal sebenarnya bukanlah seperti yang kamu sangka. Tapi bila bumi ini bergoncang sekuat-kuatnya, wajah rabbuka, datanglah kebenaran Tuhan kamu Allah. Kebenaran agama itu nyata pada masa itu, dinampakkan oleh Allah. Wal malaku sofa, dan malaikat juga kamu nampak. Waji'a yawma idzin bi jahannam, neraka pun manusia jahat nampak. Barulah nak beriman. Waji'a yawma idzin bi jahannama, yauma idzin yatadzakkarul insan. Manusia yang jahat ni semua nak beriman, semua percaya. Yatadzakkarul insan, nak beriman. Oh betul. Wa anna lahu dzikra. Allah kata tak boleh, tak aci dah. Masa kerja dah habis, ya. Memang tak ada orang beriman masa itu. Jadi sebab itulah kita kuatkanlah keyakinan kita terhadap kedudukan Rasulullah SAW sebagai Nabi dan Rasul, sebagai manusia yang termulia, akhlak yang teragung,
di mana Allah janjikan kepada kita akan dapat uswah hasanah. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira. Sesungguhnya pada diri Rasulullah SAW itu bagi kamu ada uswah hasanah bagi orang yang ada 3 syarat. Yang pertama, mahukan Allah. Yang kedua, mahukan kebaikan akhirat. Yang ketiga, zikir banyak-banyak. Yang ketiga itu kita dah buat belum? Zikir banyak-banyak. Kita masuk tarekat ni tuan-tuan, kita tak ingat pun ayat ni. Saya dulu ikut tarekat pun tak ingat pun ayat ni. Bila ikut tarekat, nampak ayat ni, alhamdulillah, dah belajar tarekat, dah zikir, dah solok sekian hari. Mudah-mudahan dapat memenuhi kehendak Allah ni. Wa dzakarallaha katsira. InsyaAllah kalau kita ikut tarekat, zikir itu lebih banyak banding orang tak bertarekat. Betul tak? Kalau kita tahu je sini, kalau saya bawa tahlil berapa? Ada yang bilang tak? Berapa banyak? Tak ada yang bilang. Yang tidur maka dia lah. Saya buat 1000. Ada terasa tak 1000? Ada rasa lama tak? Ada yang rasa lama. Bilalah tuan nak berhenti ni? Tapi yang tak rasa lama pun ada. Yang bercakap dengan saya, kenapa tuan malam ni zikir sekejap saja? Sekejap? Saya buat 1000. Saya rasa sekejap. Ada jemaah kata, tuan kenapa malam ni tuan zikir lama sangat sampai 2 jam? Iya ke? Itu biasa. Saya masa Imam Isyak dulu pun gitu. Ya? Baru dia astagfirullah. Imam Isyak gitu. Kita pun baru istighfar, astagfirullah, baru isi makam. Tiba-tiba Imam Isyak, Rabbal Alamin. Sekejap. Ada juga kita tunggu bila ni Imam Isyak nak ucap Rabbal Alamin. Sampai lama. Rasa dah penat dah ni. Bagi Rabbal Alamin. Bila jemaah dah keluar tu nak makan duduk-duduk tu, malam ini tuan buat zikir lama sangat lah. Lebih 1 jam. Hampir 2 jam malam ni. Maknanya tuan-tuan, kita bila ikut tarekat ni, kita sudah memenuhi syarat yang Allah kehendaki bagi mendapat apa dia? Keberkatan, dapat syafaat Nabi, kebaikan akhlak Nabi. Syaratnya apa? Mau Allah. Ada tak? Ada. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matbu'i. Ada tak tu? Ada. Kebaikan akhirat ada. Zikir banyak-banyak ada. 3 ada. Siapa yang tak masuk tarekat, belum tentu. Bila masuk tarekat malas-malas pun, katalah dia paling malas dalam jemaah kita. Ada tak zikir? Ada tak sebut ilahi anta maksudi wa ridhaka matbu'i? Ada. Kata Imam Isyak, tak apalah yang malas-malas itu, asal dia berzikir. Macam paip itu dibuka, walaupun 1 jam 1 titik, tak apa. Ini paling malas lah. Imam Isyak gambarkan orang yang malas berzikir, murid dia tu macam apa, paip itu, kepala paip itu kita buka, 1 jam 1 titik. 1 jam lagi 1 titik pun tak apa. Maknanya asal berzikir. Karena apa? Lama-lama nanti dia akan cepat, air akan keluar, dia akan berzikir. Selagi dia tidak tinggalkan zikir. Maknanya Imam Isyak tu percaya, kalau kita pernah ambil zikir, insya-Allah lama kelamaan, walaupun malas, walaupun sikit, satu masa dia akan sedar banyak berzikir.
tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah ya harapan Allah mengharap kita supaya kita dapat uswah hasanah daripada Rasulullah dalam bidang akhlaknya, dalam bidang amalannya, dalam bidang akidahnya, zahir dan batin kita. Sikit banyak Allah dah kurniakan. Cuma kita cakap-cakap macam ni, kalau boleh nak tingkatkan lagi, tingkatkan lagi. Yang kedua, kenapa akhlak Nabi ni hebat? Karena Nabi itu gurunya siapa dia? Allah sendiri yang ajar. Dalam situ ada, jom tengoklah, Allah sendiri yang mengajar Nabi. Nabi bersabda, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Tuhanku Allah mendidik aku, maka jadilah didikkan diriku itu sebaik-baik didikan. Allah sendiri yang mendidik. Di dalam Quran disebut Bismillahirrahmanirrahim, sibqatallah wa man ahsanu minallahi sibqah. Sibqah itu apa? Citak, celup. Jadi Nabi Muhammad itu dapat citakan, dapat celupan Allah sendiri. Adakah makhluk lain yang lebih citakannya, celupannya lebih daripada celupan citakan Allah? Tak ada makhluk yang boleh mendidik, membentuk lebih daripada apa yang Allah lakukan. Betul kan? Jadi guru Nabi itu Allah sendiri. Apa dalilnya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad SAW itu tidak bercakap ikut kehendak nafsu dia, akan tapi semuanya itu wahyu yang diwahyukan. Cakap Nabi itu wahyu. Sebab itu satu perkataan sangat berharga, perkataan Nabi. Tapi kita memandang Nabi itu manusia macam kita, itu yang jadi rosak. Bukan. Cakap Nabi itu semuanya wahyu, semuanya berguna. Tapi ada juga sahabat tu yang memang jadi contoh sebenarnya. Macam Abu Salabah, dia ngadu minta doakan supaya dia kaya. Rasulullah kata lebih baik engkau miskin. Dia ya benar minta Allah, Rasulullah doakan jadi kaya. Kan jadi macam mana? Tu. Kalau dia ingatlah itu cakap Nabi itu wahyu, dia tak banyak kerinah lah. Tak apalah Rasulullah, kalau gitu aku biar miskin. Kan ada seorang perempuan kulit hitam, dia sakit saja, jumpa Rasulullah, ya Rasulullah, aku ni sakit ya, dalam badan aku ni macam ada syaitan. Macam mana ya Rasulullah? Rasulullah kata, kalau engkau nak aku ubatkan, aku boleh tolong ubatkan. Tapi kalau engkau sabar, tempatmu di surga. Ya Rasulullah, lebih baiklah aku nak surga. Perempuan ni tak mau diobat, aku pilih surga ya Rasulullah. Siapa antara kita kalau dapat macam tu? Kita sakit, kalau sakit ini mati masuk surga, kalau sembuh tak tentu lagi. Tentulah kita tak sembuh ya. Sebab apa? Iman kita bukan macam perempuan itu. Satu masa dua orang sahabat lalu di masjid. Sahabat itu kenal perempuan tu. Sahabat yang kenal ni cakap, engkau nak tengok ke perempuan ahli surga? Mana dia? Itu. Macam mana engkau boleh tahu? Dia ceritalah. Perempuan itu sudah menemui Rasulullah. Dia sakit. Kata Rasulullah, kalau engkau nak ubatkan, aku ubatkan. Tapi kalau engkau sabar, tempatmu di surga. Perempuan itu pilih
pilih surga, jamin masuk surga, dia tak mau diobat Rasulullah SAW. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi sebab yang kedua, kerana guru Nabi itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sendiri yang awasi, Allah sendiri yang didik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada contoh situ ya. Satu hari Rasulullah diajar mengaji oleh Jibril. Bila Nabi diajar mengaji Quran tu, Nabi Muhammad dia gerak-gerakkan lidahnya. Apa tujuannya? Supaya dia dapat cepat meniru bacaan Jibril. Ditegur oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Ya Muhammad, engkau jangan gerak-gerakkan lidahmu ketika engkau diajar membaca Quran oleh Jibril. Ya. Tujuan engkau semata-mata untuk takjil, tergesa-gesa. Jadi salah. Itu menunjukkan Nabi Muhammad ya zahirnya diajar oleh Jibril, hakikatnya diawasi oleh Allah, ditegur kalau salah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi satu masa dia tak mau makan madu kerana isterinya benci bau madu tu. Nabi Muhammad, tak apalah, mulai hari ini aku haramkan, aku tak mau makan madu. Turun ayat Quran. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma akhallahu laka. Ya Nabi, kenapa engkau haramkan benda yang Allah halalkan untuk engkau? Ditegur. Itu kan menunjukkan Nabi dididik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terus gurunya Jibril. Jadi Jibril juga ini satu unsur yang lain yang menjadikan didikan Nabi itu sempurna. Di sini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau Nabi dan Rasul itu memang manusia yang dipilih oleh Allah, dididik oleh Allah, ya. Nabi pun perlu guru, apatah lagi kita. Tentulah kita ini perlu pada guru, perlu pada bimbingan guru. Jadi kita bila berterkat ni kita sangat beruntung, ya. Sangat beruntung kerana ada bimbingan. Terutamanya guru dalam ilmu tarekat. Apa yang kita tak tahu dalam kita beramal dengan tarekat ni banyak. Banyak yang kita tak tahu. Antaranya ialah kesan baik daripada bimbingan guru itu. Ini yang ramai orang tak tahu. Apa kesan baiknya yang orang ramai tak tahu? Tadilah ya, yang saya sebut tadi ya, nasab maknawi. Nasab maknawi Rasulullah SAW. Kita akan dapat kepastian. Kita akan dapat nasab maknawi dari Rasulullah apabila kita ada seorang guru seperti guru dalam tarekat yang silsilahnya bersambung-sambung hingga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sangat penting ya. Semua ulama tasawuf mengatakan begitu. Sehingga kewajipan siapa saja yang ikut tarekat, apa kewajipan, antara kewajipannya mesti dia tahu guru dia itu belajar daripada siapa. Macam saya lah, tuan-tuan mesti tahu guru saya Imam Ishaq. Imam Ishaq ni belajar dari siapa? Syekh Umar. Syekh Umar belajar dari siapa? Syekh Abdul Wahab Rokan. Kalau boleh tarikh wafatnya. Imam Ishaq wafat tahun 92. Syekh Umar wafat pada tahun 36. Syekh Abdul Wahab Rokan wafat tahun 26. Syekh Abdul Wahab ni belajar Sulaiman Zuhdi.
Ini wajib kita tahu. Bila belajar tarekat, sekurang-kurangnya macam itu wajib kita tahu. Sebab itu dalam ilmu tarekat disebutkan, ni ulama tarekat ni kata, man la ya'lam aba'ahu fahuwa laqitun. Siapa yang tak kenal bapak-bapaknya, siapa yang tak kenal bapak-bapak datuk neneknya, maka dia anak pungut. Faham tak ni peribahasa anak pungut? Apa anak pungut? Anak pungut tu anak yang ditemui oleh seorang di tepi jalan, entah anak siapa tak tahu, kita ambil jadi anak. Jadi anak itu tak tahu bapak dia siapa, kita pun tak tahu. Jadi orang yang belajar tarekat, kalau dia tak tahu silsilah guru dia, maka itu dianggap tidak apa itu, satu perkara yang tidak baik, satu perkara yang meninggalkan kewajipan. Sehingga macam itulah diumpamakan seorang yang tak kenal mak bapak. Bila tak kenal mak bapak, tentulah dia anak pungut. Saya tak tahulah, tiba-tiba saya ikut haji ni, surat anak saya pun bin Abdullah. Biasanya Abdullah ni bin Abdullah ni bapak saya orang kafir. Saya putih, mungkin bapak saya Cina. Tak tahu. Jadi untuk apa tuan-tuan? Kita tahu tadi supaya kita dapat apa nasab maknawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang sangat besar maknanya. Bila dapat nasab maknawi, mudahlah kita dapat syafaat Nabi. Macam kita sekarang, ada tak terasa nak sangat syafaat Nabi? Tak ada kan? Tak ada. Bila kita nak sangat, bila kita dah mati, besok di padang mahsyar, oi tuan-tuan, tak boleh cerita lah. Di padang mahsyar tak boleh nak cerita, ya. Orang cari Nabi Muhammad ni, ya. Jumpa Nabi itu aku tak boleh, jumpa Nabi ini aku tak boleh. Akhirnya tahulah berita, kalau nak syafaat seorang saja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cari-cari jumpa Nabi Muhammad, dapatlah syafaat. Ya. Semua manusia, umat mana pun, ya, bila sudah tersangkut akaun dah kotor, faham tak? Masuk neraka. Tapi Allah kata ada lagi peluang. Kalau kamu dapat syafaat Muhammad, boleh lepas. Tentulah kita cari, menjajah-jajah, betul tak? Siapa di dunia ini yang ikut tarekat selalu dia selawat. Kita ada selawat tak? Oi, selawat tak boleh nak cerita lah. Lepas semayang, lepas zikir itu macam main-main ni. Itu sangat berguna. Bila di akhirat kita selawat ramai-ramai pula tu berjemaah. Amalan selawat ni tuan-tuan sangat hebat, tapi orang pandang remeh. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bila kita berselawat sama dengan siapa? Allah dan malaikat. Hebat tak? Tapi kita nampak tak ada. Kita rasa tak ada. Yang itu yang malas nak selawat. Jalan sama tapi selawat tak mau. Sebab itu seorang ahli kita di Seremban nama Haji Ibrahim, bila selawat itu suara macam tak keluar pun. Haji Ibrahim ni pakai mikrofon, pegang mikrofon, angkat suara. Pasal apa? Jemaah ni selawat pun macam orang tak makan.
Jadi baguslah Haji Ibrahim tu ingatkan, angkat suara pun angkat jugalah sikit. Lepas itu pelan lagi, ingatkan lagi, angkat suara. Jadi selawat Nabi ini tuan-tuan amalan yang hebat. Sebab apa? Kita berselawat, kita di bawah naungan Allah dan malaikat juga berselawat. Kita selawat di sini bukan kita saja, malaikat Allah terus berselawat. Jadi kalau kita fikir gitu tuan-tuan, macam mana baiknya selawat, macam mana baiknya kita belajar dan beramal dengan ilmu tarekat ni, sangat baik. Masa bersolok selawat berjemaah 10 hari 10 malam, kan hebat. Saya selalu cakap, kalau orang bersolok ni ingat dapat berselawat 10 hari 10 malam tiap waktu tu 5 kali sehari semalam, 10 hari itu lebih kurang 50 waktu. Kalau ingat itu saja pun orang dah terdorong untuk pergi solok. Ingat selawat tu. Bukan senang tuan-tuan. Selawat ramai-ramai lepas solat 50 waktu. Bukan senang. Ketika itu Allah dan malaikat berselawat sama. Coba bayangkan. Di situlah letak iman. Siapa tak merasa Siapa tak merasa, dia kata tak apa. Siapa yang merasa, dia rasa rugi. Satu masa dulu ketika kita solok di Johor, ada beberapa kumpulan yang orang ikut saya. Ada satu kumpulan tu 4-5 orang. Dia cakap dengan saya, "Tuan, apa baca ni? Al-Fatihatus Syarifah," kata, baca Fatihah. Alam Nasrah laka syarif, kita baca Alam Nasrah. Ikhlasus Syarif, kita baca Suratul Ikhlas. Ini apa ni? Saya tak faham lah, kami tak faham. Saya baca je lah. Apa kebaikannya? Ini kan bacaan-bacaan ni memang diperintah, banyak kebaikannya. Buat je lah. Tuan-tuan dan puan-puan, satu masa beberapa hari kemudian, orang-orang ini ditunjukkan oleh Allah. Apa yang ditunjukkan mereka, saya pun tak tahu. Tapi mereka ni jumpa saya. Betul lah Tuhan, kami baru faham. Allah tunjukkan kepada kami kebaikannya khatam ni. Oh, barulah kami faham. Itulah Allah tunjukkan sehingga ada mempertikaikan. Orang perempuan tak ikut pun. Dulu khatam ni orang perempuan tak buat, sebab khatam ni pakai batu. Orang lelaki, orang perempuan terus dikira Allah saja. Jadi mereka ni pertikaikan, macam mana pula orang kaum ibu tak buat, kaum lelaki saja. Ini satu diskriminasi. Saya orang perempuan ada bahagiannya, walaupun mereka tak buat, mereka bersolok sama. Orang yang cakap ini pun Allah tunjukkan. Jumpa saya, betul lah Tuhan, orang perempuan walaupun di dalam tu dia dapat. Saya ditunjukkan oleh Allah begini-begini. Oh begitu. Dalam Islam ni tuan-tuan, memanglah banyak perkara yang tak terfikir. Nabi Muhammad tak ada kan? Ada tak sekarang? Tak ada. Bila ada depan kita? Bila Nabi Muhammad berada depan kita? Bila? Ketika baca tahiyat, Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Setiap kita diberi oleh Allah rasa Nabi Muhammad macam di depan kita. Kan disunatkan, cuba baca buku-buku fiqh. Salah sebuah buku dikarang oleh Nik Aziz, Khusyuk dalam sembahyang. Dalam buku ini Nik Aziz kata, ketika seseorang membaca
assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, hendaklah dibayang-bayangkan, dirasa-rasakan Nabi Muhammad berada di depannya. Ada baca tak kitab macam ni? Ada tak ustaz yang ngajar? Tak ada ke? Tak ada. Cuba dengar ya. Assalamu alayka. Kap itu maknanya engkau. Engkau tu orang yang kedua depan kita. Ayyuhan nabiyyu baris depan tu di depan kita. Kalau jauh ya, ayyuhan nabiyya. Kalau ayyuhan nabiyya, nabi tu dekat kereta tu. Ayyuhan nabiyyu, nabi di depan. Ni ustaz ni pun ahli bahasa Arab ni, tanyalah dia. Apa beza ya Muhammadah dengan ya Muhammadu? Ya Muhammadu tu dekat, ya Muhammadah itu jauh. Dari segi bahasa, bacaannya pun Nabi depan kita. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu. Depan kita. Macam mana kita nak nafikan? Ini karut ke? Bukan karut. Ini perkara yang benar. Kalau dibaca ni assalamu alaihi, salam ke atasnya, nya tu Nabi Muhammad jauh. Ini orang kedua. Engkau kan orang kedua, dia orang ketiga. Betul kan? Semua hakikat ini kalau kita ikut tarekat sikit demi sikit Allah ajar. Dulu saya pun tak tahu. Bila ikut tarekat ni datang ya, Allah datangkan kepahaman sikit sedikit. Jadi akhirnya kita yakin, aduh nasib baiklah ikut tarekat. Mujurlah ikut tarekat. Kalau tidak semua terlepas. Iya tuan-tuan. Tentang selawat itu saja cukuplah ya. Kita setiap beramal kan ada selawat. Betul kan? Sehari semalam dah berapa banyak selawat Nabi yang kita buat. Kan saya dah cerita dulu ya. Tak apalah, saya ceritakan sekali lagi ya. Mungkin ada yang tak dengar. Satu masa saya kerja dulu dalam tahun 90-an lah, 97, 98, ada seorang cikgu. Cikgu ni dia belajar di Universiti Melaya. Dia dapat cuti. Cikgu ni perempuan daripada Melaka ke mana ya. Dia sakit. Dia tahu saya boleh ngobat orang. Jadi dia pun datanglah ke rumah saya. Masa itu tak salah hari Sabtu lah. Dia datang. Yang ubatkan siapa? Murid-murid saya lah. Saya ingat Ustaz Abadi, Ustaz siapa lagi 2-3 orang. Saya pun sama-sama ubat. Daripada tengah hari dia pingsan. Kita harap waktu asar dia sedar. Tak sedar. Nak maghrib pun tak sedar. Saya pun ngajar masjid. Balik masjid saya fikir dah sedar. Tak sedar juga. Sampai jam 12 tak sedar, jam 1 tak sedar, sampai jam 2 dah gelisah semua. Saya pun dah panik. Saya pun entah macam mana hati saya, ambil wuduk, saya sembahyang taubat, sembahyang hajat. Bila saya bagi salam ketika sembahyang hajat tu dah habis, Assalamualaikum, salam ke kanan, salam ke kiri, hati saya kata, kenapa tak bacakan selawat Nabi? Saya pun sambil duduk tadi, saya pun ucap assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Saya ulang 3-4 kali ke berapa kali. Sambil duduk tu saya bagi salam. Jauh jugalah, sini sampai dinding sana ada. Assalamualaikum cikgu. Dia terduduk. Waalaikumsalam. Tak peranjat murid saya. Tak peranjat. Saya sendiri pun tak payah, tak sangka. Itu. Apa tu? Syafaat ya, keberkatan selawat. Saya pun terfikir, kenapa macam ni? Sebab
Selawat itu kita kekal baca sejak kita pandai sembahyang. Betul tak? Sebab itu kalau kita terdesak, jangan baca-baca yang bukan-bukan, baca yang biasa kita amalkan. Itu saya pun tak peranjat. Sehingga sekarang kita gunakan salah satu bacaan. Bila pesakit itu dah lemah, tak maya, rupanya bila baca ni, yang tak boleh duduk, tak boleh bangun, tak boleh apa, tak boleh gerak, boleh terus berdiri. Ini di dunia. Di akhirat macam mana? Itulah sebabnya kita nak beriman betul-betul pada Nabi Muhammad. Ada 4 kewajipan kita. Disebut dalam satu ayat, walladzina amanu bihi, beriman, wa azzaruhu, memuliakan, wa nasaruhu, membantu, wattaba'u nuralladzi unzila ma'hu, dan ikut Quran. 4. Beriman, memuliakan, membantu, dan ikut Quran. Faulaika humul muflihun. Mereka itulah orang yang berjaya. Ada 4. Beriman, memuliakan. Ini yang selalu orang tertinggal. Memuliakan Nabi, jangan cerca, jangan rendah-rendahkan, jangan remeh-remehkan. Tapi bila memuliakan Nabi, jangan terlajak menuhankan Nabi, tak boleh. Itu ada batas-batasnya. Apa tu? Membantu apa? Membantu menyebarkan agama yang dibawa. Macam ustaz ni buat apa ni, surah ni, anda bantulah. Semua yang nyumbangkan duit, semua membantu. Yang bekerja, yang mengemas, semua membantu. Walaupun nampaknya surah ni surah ustaz, betul membantu Rasulullah SAW. Itu membantu. Walaupun Rasulullah tak ada, kita tetap dikatakan membantu menyebarkan Islam, menguatkan Islam dengan tenaga kita, dengan keuangan kita, dengan apa saja yang kita boleh. Jadi itulah di antara rahsia mengapa akhlak Rasulullah ini menjadi akhlak yang sebaik-baiknya, seagung-agungnya, semulia-mulianya. Kerana asal kejadiannya sangat berbeza, luar biasa. Diajar sendiri oleh Allah, diawasi sendiri oleh Allah, dan Allah kurniakan cikgu yang hebat, iaitu Jibril. Allamahu sadidul quwa. Yang mengajar Muhammad SAW itu ialah Jibril, yang digambarkan sadidul quwa, mempunyai kekuatan dari batin, kebijaksanaan. Itu saja, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li muslimina muslimat wa li mu'minina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana salat. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rasul salam alaik, ya Habib salam.